Halo guys, salam sejahtera dan terima kasih juga masih berada di channel ini untuk menantikan info-info selanjutnya. Berita hari ini saya mau kongsi kepada Anda daripada Berita Harian. Jamal, Gesa BN dibubarkan. Kuala Lumpur, Datu Sri Jamal MD Yunos tampil lantang mendesak Barisan Nasional BN dibubarkan susulan prestasi parti komponen terutama MCA dan MIC yang didakwa tidak memberangsangkan pada pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Kesahan dibuat pengarah komunikasi BN Selangor itu antara lain berpunca daripada tindakan MCA dan MIC yang dikatakan besar kepala selain berlagak seolah-olah Abang Long. Apabila mendesak Datu Sri Dr. Ahmad Zaid berundur daripada jawatan pengurusi BN. MCA yang sepatutnya perlu berundur, MCA ini macam sudah tiada dan tidak wujud. Saya rasa BN perlu dibubarkan, UMNO bergerak sendiri selepas meneliti prestasi MCA terutama bahagian sungai besar. Tak guna ada komponen BN tetapi mereka seolah-olah jadi Abang Long. Mereka besar kepala padahal bukan apa-apapun. Bertanding pun hanya berani di kawasan majoriti Melayu. Kalau berani bertandinglah di Bukit Bintang, Sepute dan sebagainya. Katanya ketika ditemui di Menara Datu On di sini hari ini. Beliau mengulas gesaan setiausaha Agong MCA Datu Chong Sin Won yang mahu Ahmad Zaid melepaskan jawatan pengurusi BN secara terhormat dan digantikan dengan timbalannya Datu Sri Muhammad Hasan. Gesaan Sin Won itu susulan kenyataannya yang mengesahkan Ahmad Zaid mengutus surat kepada Yang di-Pertuan Agong menyatakan BN menyokong Pengurusi Pakatan Harapan PH Datu Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri ke-10. Sementara itu, Pengurusi BN Sabah Datu Sri Bung Mukhtar Radin menyifatkan gesaan Sin Won sebagai keterlaluan selain menggesah MCA dan MIC keluar daripada gabungan berkenaan. Dari mula lagi, saya rasa tindakan ini, gesaan Ahmad Zaid melepaskan jawatan, tidak bertanggung jawab, karena semua pihak perlu memikul tanggung jawab sama susulan situasi ini. Siapa yang kalah akan tetap kalah dan terima dulu kekalahan ini, jangan salahkan sesiapa. Saya tak mau salahkan sesiapa, kata pengurusi perhubungan UMNO Sabah yang juga ahli parlimen Kina Batangan. Mengulas isu sama, Ketua Pemuda UMNO Datu Dr. Ashraf menggesah Sin Won melepaskan jawatannya susulan prestasi MCA yang hanya menang di 2 kawasan berbanding 44 kerusi ditandingi parti itu. 2 kawasan berbanding 44 MCA bertanding di 44 kerusi tetapi menang di 2 kerusi kawasan orang Melayu. Ini sekaligus menerjemahkan MCA gagal mendapat sokongan masyarakat Cina dan beliau perlu bertanggung jawab, katanya.